Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Niaga Awani bersama saya Nina Rosman dan tumpuan pada kali ini bukan hari ini saja tapi sepanjang minggu ini kita lihat tertumpu kepada lawatan oleh Presiden China iaitu Xi Jinping ke Malaysia dan kita lihat hari ini adalah hari terakhir dan di segmen ataupun Niaga Awani akan bawakan segala perbincangan dan rangkuman mengenai lawatan ini dan kita akan mulakan dengan laporan ini terlebih dahulu di mana Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Presiden China Xi Jinping pada Rabu menyaksikan menyaksikan pertukaran 31 Memorandum Persefahaman MOU dan dokumen yang merangkumi pelbagai sektor kerjasama antara kedua-dua negara. Majlis itu diadakan di Kompleks Seri Perdana sempena lawatan negara tiga hari Xi ke Malaysia bermula selasa. Antara yang menjadi tumpuan ialah MOU antara Kerajaan Malaysia dan agensi berita Jinghua dari China dalam bidang berita dan maklumat. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil dan Duta Besar China ke Malaysia Ouyang Yu Jing masing-masing mewakili Malaysia dan China dalam pertukaran dokumen itu. Menerusi MOU ini, penyiar rasmi negara RTM dan Singhua akan bekerjasama dalam aktiviti media bersama terutamanya pertukaran berita serta penerbitan bersama program dan dokumentari bagi mengetengahkan keunikan negara masing-masing dan memperkukuh persepahaman bersama. Sementara itu, Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan dan rakan sejawatnya dari China Wang Yi bertukar MOU antara kerajaan Malaysia dan China bagi mempromosi kerjasama di bawah inisiatif keselamatan global. Satu perjanjian pengecualian visa secara timbal balik bagi pemegang pasport urusan rasmi dan pasport biasa turut dipersetujui antara kedua-dua kerajaan dengan Malaysia diwakili oleh Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan China diwakili oleh Wang. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Perdagangan China Wang Wentao pula bertukar tiga MOU yang merangkumi kerjasama dalam perkhidmatan perdagangan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fok dan Ouyang bertukar MOU antara Kementeriannya dan Pertabiran Kereta Api Nasional China, bagi memperkukuh kerjasama dalam sektor kereta api. MOU mengenai sokongan bersama pembinaan makmal bersama dalam teknologi baru muncul telah berlangsung antara Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Chang Li Kang dan Ouyang. Dalam bidang pengajian tinggi, Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Zamri Abdul Kadir dan Ouyang bertukar MOU antara Universiti Malaya dan Universiti Peking mengenai pembinaan makmal gabungan baharu AI Plus China Malaysia. Selain MOU Malaysia dan China bertukar dua nota, dua perjanjian dan protokol untuk memajukan kerjasama dalam bidang kepentingan bersama. Malaysia dan China menandatangani 31 memorandum persefahaman melibatkan pelbagai bidang kerjasama khususnya kecerdasan buatan AI, ekonomi digital, pelancongan dan pelbagai lagi. Untuk sebuah negara yang amat terbuka kepada aplikasi dalam urusan seharian, kerjasama dengan China ini mainkan peranan yang cukup signifikan untuk mewujudkan perpindahan teknologi dan kita akan bawakan pakar untuk bantu kita fahami bagaimanakah setiap MOU terutama yang berteraskan AI ini dapat membentuk masa depan digital dan AI negara untuk kedua-dua negara. Kita mempersilahkan Profesor Dr. Zurati Ahmad Zukaina merupakan Profesor Rangkaian Komputer dan Keselamatan Cyber Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat UPM. Saya nak ucapkan terima kasih Prof. Karnasidu melakukan masa bersama kami. Pertama sekali kita lihat ini adalah kerjasama yang diperkukuhkan dan kali ini banyak memorandum yang berteraskan digital AI. Jadi bagaimana kerjasama dalam AI antara Malaysia dan China akan tingkatkan lagi kedudukan Malaysia sebagai hub digital di Asia Tenggara. Mengambil kira juga tahun ini kita adalah pengurusi untuk ASEAN dan apa antara manfaat khusus yang boleh dijangka daripada setiap perkongsian ini. Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih Nina. Okay, kalau kita lihat dari sudut uh, kerjasama AI Malaysia China, dari sudut manfaatnya yang Malaysia sebagai hub digital ASEAN, yang pertama kita dapat lihat dari segi, dari segi infrastruktur teknologi. Macam mana pelaburan daripada China, ya, uh, especially yang melibatkan data center, uh, infrastruktur 5G, di mana kita tahu sekarang ini di China CG, sudah ada 5G, ada juga platform AI yang lain contohnya dengan kerjasama Huawei dapat memperkukuhkan asas teknologi infrastruktur teknologi di Malaysia. Yang kedua saya nampak dari sudut pemindahan ilmu. Bila pemindahan ilmu ia melibatkan program latihan bersama bagi meningkatkan kemahiran tenaga ya seperti uh, especially yang melibatkan pekerja tempatan dari segi uh, amalan dan juga knowledge AI nya dan juga data analitik. Ini sangat penting. Yang ketiga pula adalah inovasi R&D macam mana ya makmal uh, di industri di universiti uh, dan juga pusat pendidikan ya di uh, Malaysia mampu menghasilkan penyelesaian, penyelesaian AI ya secara kolaboratif ya yang especially melibatkan um, penggunaan AI dalam negara dan juga secara keseluruhan di negara ASEAN. Dan yang saya nampak yang keempat adalah Malaysia ni sebagai pintu gerbang ASEAN ya, pintu gerbang ASEAN di mana Malaysia ni boleh jadi tapak ujian produk uh, produk AI China yang sepatutnya disesuaikan dengan pasaran dalam negara, keperluan dalam negara, dalam masa yang sama pasaran serantau yang mampu menarik pelaburan global. Ya, dalam, ya, of course yang sangat penting adalah dari segi tak berurus AI. Macam mana kolaborasi ini mampu membentuk satu dasar etika especially yang melibatkan keselamatan AI ya, dalam meningkatkan daya tahannya, daya, daya tahan digital ya, dan juga terhadap ancaman cyber untuk meningkatkan reputasi sebagai hub inovasi yang beretika dan bertanggungjawab. Dan Prof, apa antara mekanisme yang ada untuk pastikan pemindahan ataupun transfer Institute of Technology yang berkesan dari syarikat AI China kepada rakan sejawat Malaysia dan bagaimana ini akan pengaruhi inovasi tempatan dan kita lihat pembangunan bakat daripada upskilling, reskilling dan ketika ini kita ada panggilkan cross-skilling. Alright. Itulah, uh, bila melibatkan kepada mekanisme ini, ia sepatutnya boleh dirancang dan dipersetujui ya, secara mutual, bukan hanya satu pihak saja. Yang saya nampak yang pertama adalah usaha sama Uh, dan juga pusat cerantau di antara Malaysia ya syarikat uh, industri di Malaysia local players uh, research institution ya uh, uh, di Malaysia dengan pihak um strategik pihak di, di, di China contohnya Alibaba ya dan juga AMD di Malaysia ya Begitu juga dengan pusat R&D. Kalau China memang kita dah ada Huawei dan memang Huawei juga mempunyai kolaborasi yang sangat uh, very comprehensive dengan pusat pendidikan uh, di Malaysia yang mempunyai ekspres terhadap uh, teknologi dan juga latihan. Yang kedua ada sudut uh, latihan dan juga pendidikan eh uh, macam mana ya bila kita lihat kepada latihan ia memerlukan kepada uh, mekanisme uh, melibatkan pemindahan program latihan taktikal ya dalam masa yang sama uh, kerjasama yang sangat uh, bersepadu di antara UC di Malaysia dan juga di China dalam meningkatkan kemahiran tenaga kerja. Sebab dia tak boleh berlaku satu pihak saja. Dia mesti berlaku secara kolaboratif. Uh, of course bila kita lihat ya uh, penyelidikan ini memerlukan makmal yang inovasi uh, yang fokus kepada aplikasi tempatan. Macam mana keperluan kita di negara kita ya dari sudut uh, pertanian tropika Ya yes, bila kita melihat kepada produk di China macam mana boleh adopt ya dengan uh, keperluan di dalam negara dalam masa yang sama perlu ada satu uh, mutual understanding perjanjian IP ya berdasarkan kepada klausa tertentu ataupun co-creation ya untuk memastikan fokusian hak cipta tu yang uh, yang seimbang ya uh, dalam masa yang sama kita lihat uh, uh, ia mampu harus uh, mekanisme untuk membentuk Uh, uh, menghasilkan ya inkubasi inkubasi startup. ni sangat penting ya uh, merupakan pemacu bagi uh, menghasilkan lagi industri-industri uh, players dalam negara uh, yang boleh dibentuk bersama dengan rakan-rakan uh, contohnya Alibaba Cloud ya daripada uh, berdasarkan teknologi daripada China. Baik selain daripada meliti kepada mekanisme kita nak lihat uh, bagaimanakah uh, perjanjian kerjasama AI ini dapat uh, menyumbang uh, kepada pertumbuhan ekonomi negara. Tadi pertama sekali kita uh, doktor ataupun prof ada kongsikan bagaimana ia dapat meningkatkan lagi kedudukan Malaysia sebagai digital di Asia Tenggara dan antara mekanisme yang boleh dilakukan untuk pastikan transition teknologi yang lebih lancar, lebih dan yang boleh kita katakan lebih selamat. Tetapi kita lihat bagaimana ia menyumbang kepada sektor-sektor tertentu ini seperti sektor e-dagang, logistik dan juga uh, perkhidmatan uh, kerajaan dalam uh, government punya administration. Okey. Ah, uh, kalau kita lihat kepada pertumbuhan uh, ekonomi dasarkan kepada e-commerce ya, e-dagang. Jadi sekarang ini masyarakat ya uh, sama ada di Malaysia, di China dan global ya, kita melihat kepada pertumbuhan, peningkatan kepada penggunaan ya uh, penyebaran ya produk berasaskan AI melalui e-commerce e-dagang. Jadi seharusnya di situ, di situ pengurusan inventory eh, automatic ya eh, dan juga yang sangat penting adalah untuk memastikan ya eh, tidak berlaku penipuan dalam transaksi. Ya aspek untuk mencegah penipuan transaksi ya eh. itu adalah ya dari sudut eh, sektor e-commerce ya eh, yang boleh memberikan eh, pendapatan yang lumayan ya eh, dalam di kalangan eh, peniaga ya eh, especially melibatkan peniaga tempatan. Uh, seterusnya ya dapat men, uh, meningkatkan inovasi ya uh, pengguna. Uh, jadi dari sudut ekonomi ini akan uh, meningkatkan jualan ya menambahkan daya saing kompetitif yang sangat sehat. ya. Uh, jadi dari sudut uh, peningkatan uh, uh, kerajaan ya uh, ianya lebih kepada penggunaan Uh, teknologi yang bersifat AI. Uh, contohnya kalau kita membelukat info ya, berbagai bentuk info, kita sekarang ini pergilah mana-mana website, kita akan nampak kita boleh berinteraksi dengan chatbot ya, yang dikenali sebagai chatbot AI. So dalam masa yang sama contohnya mungkin ada chatbot myGov. memang telah pun ada di kalangan di kebanyakan sektor dan juga uh, ministry yang uh, boleh adopt ya uh, chatbot AI ya. Jadi ini akan membantu dari sudut, dari sudut uh, uh, keperluan sistem keselamatan awam ya berdasarkan kepada uh, penggunaan dari AI. Jadi uh, saya melihat ini akan mengurangkan uh, kos operasi ya akan meningkatkan keyakinan ya pengguna dan juga pelabur ya. Uh, jadi dalam masa yang sama kita nak memastikan ya um, negara ini akan terus dapat dikembangkan ya dari sudut uh, uh, penggunaannya dan juga dari segi uh, peningkatan terhadap peluang-peluang pekerjaan ya contohnya uh, bila adanya e-dagang uh, perkhidmatan uh, kerajaan dan sebagainya dalam bentuk teknologi AI ia akan membuka ruang kepada peluang, -peluang pekerjaan jadi contohnya data science data ya uh, and then dan segala logistics as uh, well as software engineer dan sebagainya <coughs> Dan seperti yang Prof kongsikan, manfaatnya sudah tentu banyak seperti kita dapat saksikan, dapat meningkatkan lagi keyakinan pelabur termasuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan untuk pekerja-pekerja tempatan dan kita dengar kerjasama yang diperkukuhkan melalui perjanjian AI ini sudah tentu it's good news for both of the countries, Prof. Tetapi bukan mudah kerana kita lihat negara Malaysia dan China mempunyai keupayaannya masing-masing dan peraturan dan undang-undangnya yang tersendiri. Jadi mungkin boleh kongsikan kepada kami apakah antara cabaran yang mungkin timbul daripada pelaksanaan teknologi AI di Malaysia dan bagaimana ini boleh diatasi untuk memastikan integrasi integrasi yang lebih lancar dan pemantauan kepada undang-undang tempatan. Ya, ya ini kita lihat kepada uh, peraturan ya di Malaysia, uh, of course kita ada privacy data. Bila privacy data yang sangat-sangat straightforward adalah PDPA. Jadi sejauh mana uh, PDPA ini uh, uh, boleh Uh, cover uh, untuk data uh, AI ya yang bersifatnya data biometrik ya contohnya pengenalan wajah dan sebagainya ada tak uh, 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 apa itu telah pun dirangkumi melalui PDPA tersebut jadi mungkin di sini kena tambah baik supaya lebih komprehensif ya dalam uh, uh, apa itu merangkumi ya uh, data AI ya yang kedua dari sudut uh, uh, transparent ataupun ketelusan ketelusan algoritma setiap uh, teknologi yang hasilkan itu adalah berdasarkan kepada uh, struktur algoritma ya arahan algoritma. Jadi bila ada uh, uh, apa tu, audit yang khusus ya, terhadap penggunaan algoritma itu ia akan mencegah dari segi bias kena kepada mana. Ia lebih bersifat transparan untuk apa ya untuk apa dari segi keperluannya dan natijahnya adalah untuk kebaikan ya bukan untuk mengambil ruang di situ sebab kita tahu ya AI ini ada untuk Kan? dan dalam masa yang sama boleh juga untuk uh, ke, ke kekurangan ya untuk keburukan. Jadi melalui ketelusan algoritma itu melalui, uh, melalui daripada audit ya, melalui sistem audit ya, badan-badan tertentu yang dilantik boleh mengaudit algoritma yang dihasilkan dalam teknologi AI ya. And then yang ketiga adalah undang-undang sedia ada sama ada uh, sesuai ataupun tidak ya dalam sistem melibatkan sistem ya. Dan yang keempat iaitu kemahiran pakar AI ini haruslah dilihat dari segi kepentingannya untuk apa dan sebagainya lebih-lebih lagi dalam melibatkan teknologi AI yang bersifatnya sangat kompleks. Macam mana ada tak ada kepakaran kita di Malaysia ini ready tak untuk audit ya sistem-sistem AI yang lebih kompleks? Baik itulah persoalannya bergerak ke hadapan adalah kita bersedia atau tidak untuk uh, maju ke depan bersama AI dan bersama uh, rakan uh, kita lihat uh, rakan perdagangan utama Malaysia iaitu China sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada profesor Dr Zurati Ahmad Zukana merupakan profesor rangkaian komputer dan keselamatan Cyber Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat uh, UPM so, tentu banyak lagi perbincangan yang akan kami bawakan mengenai perkara ini dan saya akan teruskan dengan perkembangan seterusnya